Boleh katakan daripada zero to hero, daripada saya tak boleh casting sehinggalah saya dah boleh casting. Benda ni macam satu mimpi. Kesilapan paling besar dia equipment. Maknanya equipment tak seimbang. Start daripada rod, tali, reel dan gewang. Pengalaman dulu saya pernah beli satu reel. Saya dah try banyak kali guna reel tu, memang tak boleh perform. Last kali saya jual dengan harga yang paling murah sekali. Bagi saya mungkin reel ni grade dia rendah, so saya beli yang agak grade yang bagus. Pun saya try lagi pun masih lagi tak boleh perform. Saya cuba jugalah research daripada YouTube, daripada Google apa semua, tapi jawapan tu masih tak dapat lagi. Dan akhirnya saya berjumpa dengan Fishing Buddy Academy. Dia banyak membantu, banyak bagi ilmu, banyak bagi tips-tips. Boleh katakan daripada zero to hero, daripada saya tak boleh casting sehinggalah saya dah boleh casting. Benda ni macam satu mimpi. Angler-angler sekarang ni kena ubah diorang punya mindset. Kebanyakan diorang hanya tahu nak pergi pancing tangkap ikan, tapi diorang tak fokus pada equipment-equipment yang ada. Sedangkan equipment-equipment tu kita kena tahu dan kena ambil tahu apa function-function yang ada pada equipment tu. BA Academy, kita sejarah.